Didik TV Kementerian Pendidikan Malaysia KPM berupaya memastikan pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR lebih efisien sepanjang tempoh PKP dan pasca COVID-19. Menurut Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, siaran TV pendidikan ini sebagai usaha berterusan meningkatkan akses pendidikan di seluruh negara. Kerajaan juga sedar bahawa murid-murid terdiri daripada pelbagai latar belakang, sama ada di kawasan bandar, luar bandar ataupun kawasan pedalaman. Oleh yang demikian, kita perlu terima hakikat bahawa pelaksanaan PDPR secara dalam talian masih belum dapat dilaksanakan secara menyeluruh dalam tempoh yang singkat. Ini ialah kerana sebahagian besar murid tidak memiliki peranti sesuai dan juga faktor kekangan akses kepada internet. Justru kerajaan telah pun bersetuju untuk wujudkan satu saluran khusus untuk siaran TV pendidikan. Tan Sri Muhyiddin melancarkan saluran khusus TV pendidikan secara terestrial Didik TV KPM. Ia bersiaran di saluran TV OK RTM, Tutor TV Astro dan Didik TV 8NTV7 bermula 7 pagi hingga 12 tengah malam setiap hari. Saluran akan menyiarkan program-program berteraskan kurikulum dan co-kurikulum KPM. Juga berita mengenai dunia pendidikan daripada peringkat prasekolah hingga tingkatan 6, program bercorak Didik Hibur dan kandungan yang dihasilkan murid. Kandungan pembelajaran sepanjang hayat yang memberi fokus kepada nilai-nilai murni dan pembangunan karakter murid turut disiarkan.